Now look at this. Si diosak. Si diosak. Tegur sikit eh pada semua, jangan beli CD cerita rompak. Baru beli dia. Saya tergelak kenapa tau? Belum sepada habis lagi dia dah chat dah. Tinggap! Saya tengah terbayang dia punya keadaan waktu tu. Tak relax man. Cuba you ingat balik. Cuba you ingat balik. Waktu you darjah satu ataupun waktu you form one, betul tak you akan ada satu statement yang keluar dalam otak you, you cakap apa? SPM lambat lagi. Sekarang dia dah datang, kita tak boleh nak pergi. Kau ingat kau ni baby lagi ke maknya? Ha? Nak kena timang-timang, nak kena pasang komelen dulu baru diam. Ha? Can we share? Sharing make us all happy. Sharing makes us all happy. Nak pasang Omar dan Hana, Didi and friend barangkali. Saya kalau tengok cerita Hindustan, saya tak boleh tengok dengan family. Saya akan tengok seorang-seorang. Saya akan duduk dalam selimut sambil tengok dengan laptop. Sebab saya tak nak tengok dia, saya tak nak dia tengok saya nangis. Guys, nama saya Badang guys. Dan saya menangis teruk eh. Saya menangis teruk dik. Crash landing on you. Itu yang saya sekarang cakap Korea. Jangan minta saya tunjuk. Nak try sikit. Nak try sikit. Smart sikit. Apa? Kenapa? Ini Korea Laut dek. Ini Korea Laut. Itu cikgu ekonomi ajar dekat depan. Betul tak ramai orang fokus? Pernah ke kawan-kawan korang cakap macam ni? Wah, saya dah tak bersedia untuk belajar ekonomi. Korang macam mana? Kalau ada, ambil sekali. Sir, penyelamat kami, sir. Please, sir, kami terdesak. Tak boleh. Inilah manusia, waktu susah boleh cari. Waktu senang, lupa. Ustaz, konyol eh. Dah, okey. Cut. Sebarang berlakon. Jadi, sebarang berlakon. Patut tak saya jadi cikgu. Patut saya jadi pelakon ni. Saya boleh berlakon dengan Reza Rahadian.